Share dulu geng, share dulu. Share dulu. Minta share. Cukup 200, kita akan buat interview sikit. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, hari ni saya dekat majlis Long Tiger. Ya, dekat majlis Long Tiger. Minta share dulu. Cukup 1,000 kita jalan. Oh, bengah. Memang bengah ini. Memang penat. Minta nyawa. Memang penat. Okey. Kita bersama YB, kita yang ayah Long Tiger. Assalamualaikum YB. Apa khabar YB? Baik? Sihat? Macam mana menu makanan YB? Kurma ada, dalca ada, ayam masak merah ada, semua memang kita rasa saya. 14. Okey, Babi ya. Alright. Sepatah daripada YB, sepatah dulu kata. Okey, saya ucapkan kasihlah kepada tuan rumah yang sudi menjemput kepada majlis kesyukuran dan ukur jambul Puti Sulung Riau. Saya mendoakan agar Puti Sulung, Amin dan isinya dengan keberkatan dalam Allah Subhanahu Wa Taala dan dilimpah rezeki, berkat, kesihatan dan sebagainya. Dan kita mendoakan apa yang dirancang akan tumbuh dan berkembang. Insyaallah, Amin ya rabbal alamin. Okay, terima kasih Nabi. Okay, Long, daripada Ayah Long, sepatah dua kata daripada Ayah Long. Pantar dua kata, insyaAllah datang siapa kedai lah. Itu je lah. Lain tak ada. Okay, terima kasih Long. Bila Ayah Agus, ada kata-kata. Ayah Agus kena banyak sikit. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat petang. InsyaAllah semua. Semoga dalam lindungan Allah SWT. Alhamdulillah. Buat kekah rumah anak angkat ni dengan Mim. Semoga Allah berakan rezeki bagi yang umur apa semua dipermudahkan segala urusan. Dan terbaiklah. InsyaAllah sama-sama kita rakan lagi kuah. Dan sama-sama kita berjuang untuk Melayu. Untuk orang Islam. InsyaAllah terbaik-baik. Terbaik ni. Dan siapa-siapa kedai. Long Fairer. Abang Fairer Bukit Gambir. InsyaAllah. Okay, daripada apa pula? Orang cincin. Orang Melaka katanya. Orang Melaka. Alhamdulillah syukur kepada Allah dengan limpah kurnia Allah SWT hari ini dapat hadir dalam majlis akikah Long Tiger, insyaAllah. Mudah-mudahan Allah permudahkan urusan keluarganya dan berkati keluarganya, bahagiakan dunia akhirat, insyaAllah. Itu saja. Terima kasih Ustaz Fiz.
Pada ayam pula. Okey. Okey, kita daripada ayah ni pula. Assalamualaikum ya. Minta sedikit pendapat ya dengan majlis-majlis Luan Tiger ni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini ayah Luan Panglima lah. Betul. Bajunya tu lama sikit, lama sikit. Baju jauh. Ada kok, ada kok. Ya bang, sepatah duka terima kasih atas undangan. Ya, itu daripada sepatah dua kata daripada ayah. Okey, sekarang kita follow ke YB nak potong untuk anak long ayah long tadi. Tuan tak ada tak boleh. Dia kena kena ada. Madu. Tak cakap ni kat sana ni. Yang bagi YB dukung sekali. Dia ambil berkat jadi jadi macam YB besok. Tidurnya. Kita hantar kat YB lah, so YB jaga.
Kita ambil gambar dulu. Ah, satu lagi. Satu, dua, tiga. Ini anak lah, anak Yellow Tiger. Ini bundanya. Ini lah Tiger Long. Okay, geng. Sementara nak menunggu ayah-ayah lain datang, korang share dulu. Share banyak. Sekejap set dulu. Okey. Sekarang kita nak temu ramah sikit tukang masak kita. Kan? Kanda kita. Okey, kanda. Assalamualaikum. Saya nak temu ramah, temu ramah awak sikitlah. Muka macam ni awak nak temu ramah apa benda? Penat. Bagi sepatah dua kata di majlis Ayah Long Tiger. Siapa yang menonton ni, kalau kami terlupa nak jemput ke apa, tolonglah maafkan kami dan jemput datang. Dah. Okey, itu je daripada Tiger kita. Okey. Pada yang semua yang kita tak jemput, kita lupa, kita orang minta maaf. Minta maaf banyak-banyak daripada hujung rambut hingga hujung kaki. Bukan apa. Kita kadang-kadang manusia mudah terlupa. Okay. Tak maaf, geng. Aku tak sihat ini. Okay. Okay. Okay, kita wakil Kuantan lah. Sepatah dua kata, bang. Saya wakil daripada PRB Kuantan Basrah. Datang ke Mak Ayah Long Tiger ni. Yang majlis Akekoh anu dia yang pertama. Itu je lah. Terima kasih pada Kanda Noah daripada Kuantan. Daripada jauh datang sini meriahkan majlis untuk Ayah Long Tiger. Anak Long Tiger perempuan lah. Memang perempuan. Anak Long Tiger memang perempuan. Memang perempuan, tanya. Okay. Geng, share-share lagi, geng. Kita akan live selama malam. Malam lagi akan datang lagi. Ramai lagi orang datang. Siapa yang berdekatan boleh dijemput hadir. Dekat muah boleh jemput hadir.
Okey, siapa yang nak baca tomoy? Kan? Ni, brother ni. Siapa nak belajar tomboy daripada Kuantan, siapa? Ha, boleh temu dengan ni. Siapa kat mana? Tuk sikit. Siapa nama, betul kat mana? Belanja. Nama Gusma Muhammad Alif. Muka sampah. Okey, siapa yang nak belajar tomboy, nak belajar ilmu, ya apa ke? Ah, boleh jumpa direct dengan siapa? Ayah. Ayah Tok Agus. Di Kuantan, Kuantan mana? Kuantan mana? Kuantan Indah Sempurna. Ah, Indah Sempurna. Apa-apa hal, boleh kalau tak tahu boleh roger dengan Ayalong ataupun siapa lah. Okey. Okey, sekarang ni kita akan bergambar kejap eh. Okey. Bukan dekat perang ni. Ayah perang semua. Cepat. Laut nak habis dah ni. Pukul 6 ni laut nak habis dah. Siapa cepat dia dapat. Siapa lambat dia melepas. Okey bos. Okey. Tak ada tak boleh. Ha? Ni. Jangan siapa. Yang debok kita, palung kita, palung bintang kita. Terus saja. Selamat. Boleh ya? Jangan murah sikit. Saya selit ya. Okey lah. Ayah gambar ke WhatsApp lah. Okay. Ayah letak gambar ke WhatsApp lah. Okay, itu daripada YB kita. Kita terima kasih kepada YB kerana sudi hadir di majlis Long Elong. Masak sikit. Okay, adik ada boleh berasak ni. Tampal terus. Jangan cakap banyak. Tampal terus. Hai. Dengan rasminya. Jalan tu jalan.
Ya, ya. Satu, dua, tiga. Okey. Jauh ni hempur bilang RM1. Dah RM2 lah. RM3. Okay, geng. Kita hari ini dekat majlis Ayah Lotega. Okay, kita bersama dengan abang long kita. Abang Bok. Nak Abang Bok, eh? Lama tak jumpa Abang Bok. Cukup pipi lah sekali. Dah. Okay, Abang Bok. Sepatah dua kata daripada Abang Bok. Janganlah malu lah. Jangan malu. Assalamualaikum semua. Sudi-sudi dah datang ke Bukit Gambir ni. Pasukan ALT ni hari ni buat teka anak dia. Sama-sama doakan supaya kenduri kesyukuran ni berjalan dengan lancar. Amin. Amin. InsyaAllah. Terima kasih Abang Bob. Okay. Raya kita. Orang kuat kita ni. Mana? Sama kita. Oh, ni kita. Fighter kita ni. Fighter. Orang kiri. Orang kuat orang kiri. Okay. Orang kiri. Kiri kanan. Cakap kita pergi satu lori, kita pergi berdua je. Berdua, geng. Berdua je. Jangan cakap satu lori. Bohong tu. Bohong tu, jangan cakap satu lori, berdua je. Sobat tak? Mama. Kota Yandi. Dia punya nama Kota Yandi. Siapa yang cakap yang long bergegar tu, berdua apa satu lori? Tak mungkin. Dua orang je pergi juga. Berdua je. Siapa yang cakap satu lori tu? Siapa yang cakap satu lori tu? Fitnah tu, fitnah. Jangan fitnah orang. Kau fitnah orang, kau dapat dosa. Salam ukhuwah, salam ukhuwah. Kenal ke Bob tu tadi? Apak smart ya. Gila apak tak smart. Kanda. Dia cakap apak smart. Siapa dia? Asrul Nizam dia kata apak smart. Tengok badan dia. Main besi. Main tetek. Mati aku dah Juli yang ni. Okay. Orang bagi abang kejap lagi abang gerak balik. Mati. Ha. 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 Itu air jatuh tu kan. Dia bawain air keluar. Darah pula berhenti. Okay, salam Ayah Long Boss. InsyaAllah. Ha ni, kita punya bonzer tebal. Mambam. Selamat jalan. Terima kasih banyak. Assalamualaikum. Salam semua. Long, dia rindu air long ke?
Tak, masalahnya rindu juga Afsah terbuka. Dia jalan cepat. Mana? Tak, dia cakap yang mana rindu-rindu ni kan? Datang kedai, kita minum, kita lepak santai, kita borak-borak. Ah, bau betul. Rindu dalam telefon tak guna. Kan, kita lepak santai kat kedai, barulah kita boleh borak banyak, insyaAllah. 1,000. Pergi sana pula. Apa tu? Abang Long apa? Abang Long usuk badak, anak pada arwah Yalang Gajah. Okey. Hari ini kita bersama Abang Long usuk badak daripada pada Abang Long kita. Abang usuk badak. Bukit Bintang ni, siapa tak kenal dia? Famous. Siapa? Siapa yang Bukit Bintang tu tak kenal? Orang lama? Ah, ni, aku perkenalkan orang lama. Ni bawa betul tai. Jangan sembang bambu. Orang lama pun kau nak tak kenal. Ha ni orang lama. Ajom nak ambil, ni palu ni. Ha, nak ambil ni palu ni. Tengok Ayah Long. Layan Abang Long Bintangnya. Orang lama je, orang veteran. Macam-macam dah malam satu dan tujuh. Okay lah. Sepatah daripada Rukata daripada Ayah. Live ni. Assalamualaikum. Apa khabar semua? Sihat? Ini saya berada di Bukit Gambir. Ayah anda Long Tiger. Dia buat kunduri apa ni? Hakikat anak dia.
Semoga pendiri semua berjaya, sentiasa Allah sayangi keluarga dia dan seluruh rakyat Malaysia. Sekian, terima kasih. Itu dia rekomen daripada sepatah rekuatir daripada ayah. Penat. Ada makan-makan terbaik. Memang ada makan. Siapa yang dari Johor ke, yang nak ke Muar ke, siapa kenal Lone Tiger boleh datang sini, boleh datang makan, boleh kenal Lone Tiger. Penat tu, terbaik aku. Sampai aku bengah dah ni lah. Sampai nafas aku pun tak cukup dah ni. Tunggulah malam kang. Malam nanti Jebat dan Haka is watching. Okay. Program 29.2 program kita buat program amal kebajikan. Alhamdulillah daripada Jemaah Long Tiger, insyaAllah Allah memudahkan segala urusan ni, insyaAllah. Amin. Okay, Long, hey, Long. Sepatah rekuatir daripada Ayanda dan menyumbangkan majlis, apa yang menyumbang alhamdulillah daripada sekolah hari ini dengan bersama rakan-rakan, sahabat-sahabat semua. Saya dapat kita jalankan program ataupun cukup jambul ataupun lebih senang kata apa, kenduri akikah. Alhamdulillah kami ada daripada KL, Abang Bok, kita ambil Ayanda. Senyumlah sikit. Usuk berak. Ah, usuk berak. Usuk dengan padak kita ada tinggal eh. Berada di PD. Dan juga ada kita punya Abang Long Vijay daripada Kuantan. Tak lupa juga grup kerjasama kita apa. Alhamdulillah, nanti kita tengok, kita sambung malam nanti. So setakat ni je lah ucapan saya. Siapa-siapa rasa nak duduk dengan kita, nak jalan dengan kita, insyaAllah kami memang mengalu-alukan. Jadi salah silap saya mohon maaf daripada pihak saya. Dan juga insyaAllah siapa-siapa rasa nak buat program, grup-grup motor, grup kereta, boleh. Restoran Abang Viral terbuka pintu, tak ada masalah. Dan kita juga ada cipta satu stiker khas yang mana untuk grup-grup motor, grup-grup kereta yang datang support kami, kami dah sediakan satu stiker khas. Siapa nak tahu stiker apa, so datanglah kedai, support kami dan kami akan bagi stiker. InsyaAllah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Okay. Okay, geng. Okay, aku pun dah bercicat dah ni. Okay, apa-apa hal, kita akan jumpa lagi pada waktu malam ni. Siapa yang nak, yang ingin nak tengok apa terjadi pada malam ni, saya akan live pada waktu malam ni pukul 8 malam. Okay. Ciao. Okay, last. Sebelum tutup. Kami bukan bukti megeng tu kat cermin, bukti. Tunjuk kat cermin tu. Aku bengang betul orang tu. Kita orang bukan kuti ya, bukan kuti ya. Kami geng Tokmat. Kita orang geng Tokmat, bukan geng kuti. Kuti tu apa? Kuti lanak ke apa? Ha, okey. Jangan mudah terpedaya. Okey. Kami sokong Tokmat. Dan kami harap insyaAllah akan datang Tomat pemerintah. Okey, bukan Abang Ibrahim. Dan buka puncu-puncu dia. Jadi yang mana mimpi-mimpi untuk jadi PM ni lupa-lupakanlah. Okey, rakyat Malaysia, majoriti senang kata orang Melayu ataupun Islam dah buka mata dah. Cukup-cukuplah kau punya manifesto. Okey, Shalom PT.